Bola sepak Piala Malaysia, 3 perlawanan berlangsung malam tadi. Aksi kumpulan C menyaksikan Melaka United berjaya menumbangkan Kelantan 3-0 di Stadium Hang Jebat. Sarawak pula terpaksa akur tewas 1-2 kepada Selangor di Kuching dalam perlawanan kumpulan D. Begitu juga PKNS FC dalam kumpulan B berputih mata apabila Felda United menjaringkan gol kemenangan 2-1 lewat perlawanan untuk mencatat 3 mata di Shah Alam. Sebaik bermula babak pertama, kedua-dua pasukan pantas mengasak ke kubu lawan masing-masing. Namun pelawat terlebih dahulu di depan membuka jaringan pertama minit kelima melalui Zahrohan Krangar. Tersentak dengan jaringan itu, The Red Ants bertubi-tubi menyerang benteng pelawat. Hasilnya, PKNS FC menyamakan kedudukan satu sama melalui Patrick Ronaldinho di akhir babak pertama. Bersambung babak kedua, PKNS berusaha menambah jaringan dengan beberapa percubaan berbahaya. Namun, ketangkasan Muhammad Farizal Harun mengecewakan The Red Ants. Sebaliknya, anak-anak buah Bisa Tanaden mengejutkan PKNS FC dengan jaringan kedua minit ke-88 Thiago Augusto Fernandes untuk The Fighters mendahului 2-1. Kedudukan ini kekal hingga tamat perlawanan untuk Felda United naik ke tangga kedua kumpulan B. Tapi bila tengok tadi permainan tu, we were attacking kan, kita attacking tapi kita lupa sikit. Flat 4 tu lupa sikit untuk on defending. Itu yang kena last minute goal tu, minit ke-88 tu. So, tak apa, kita look forward for the next game lah. Terus terang, saya kata pemain-pemain kita hanya seorang atau dua orang yang main ke tahap yang kebolehan yang sebenarnya. Tetapi apa kita dapat goal awal tu, lepas tu kita pemain-pemain kita ingat senang nak main game ni. Tapi memang PKNS main lebih baik daripada kita. Mereka punya lebih peluang daripada kita. Tetapi kerana pengalaman kita lebih tu, so kita dapat gol kemenangan ya. So kita kalau nak pergi jauh dalam pertandingan liga ataupun Piala Malaysia, kita kena main lebih baik daripada apa yang kita sajikan pada malam ni. Mohon nak berdiri bersama-sama. Pasukan Melaka United bangkit memberi saingan dalam kumpulan C Piala Malaysia apabila membenam Kelantan 3-0 dalam perlawanan kedua di Stadium Hang Jebat Kubong malam tadi. Kemenangan tersebut menceriakan lebih 8,000 penyokong tuan rumah yang hadir. Melaka United bermula garang menguasai perlawanan pada babak pertama menerusi percubaan bertali arus yang dilancarkan ke kubu pasukan The Red Warriors seawal minit pertama. Gol pertama MU hadir pada minit ke-20 menerusi tolakan mudah penyerang import MU Marcus Simic yang pantas menghidu kesilapan penjaga gol Kelantan Muhammad Ramdan. Kerapuhan pertahanan Kelantan terus dihukum MU yang menambah gol kedua jaringan ketua pasukan R. Surendran minit ke-37. Bersambung babak kedua, skuad Hang Tuah terus yakin dan bersemangat menjaringkan gol ketiga minit ke-49 melalui Fauzi Ruslan. Segala percaturan dan usaha TRW tidak berjaya menghasilkan gol dan akhirnya kedudukan 3-0 ini kekal hingga tamat perlawanan. Melaka United kini di tangga kedua dan Kelantan ketiga.